Okay guys, hari ni saya nak buat saya nak tunjukkan lah macam mana kita nak tahu next tournament, next perlawanan, bila pemain-pemain Malaysia main, play-play korang yang korang minat tu main. Kita guna dua apps ni. Apps yang first, badminton, for you. Okay, so kat dalam apps ni, korang boleh tengok lah yang sedang berlangsung sekarang ni, Your Next French Open 2021. Okay, so korang boleh tengok calendar. Kat sini dia ada untuk bulan November, Oktober. So yang sedang berlangsung sekarang, kita tengok tarikh 26 hingga 31 Oktober. Kita tekan, klik kat situ. So kita boleh tengok result-result tournament kat sini. So kita boleh tengok lah lepas ni siapa main dekat kod berapa, pukul berapa. Contohnya Chan Peng Su dengan Go Lu Ying akan menentang Yukiko Kaneko dengan Misaki Matsutomo di kod TV match yang keempat, pukul 9:45 PM Malaysia. Okay, so korang boleh tengok lah banyak lagi tournament, banyak lagi perlawanan. Okay, so kat sini korang boleh tengok draw dia juga, dia punya apa. Contohnya korang nak tengok apa main double, sini dia boleh tengok lah. Ni untuk ni semua yang masuk, siapa yang menang, siapa yang kalah. And then dia akan masuk ke peringkat seterusnya. And then dia akan masuk ke quarter final. So dia boleh nampaklah kedudukannya. Then dia akan masuk ke semi final dan seterusnya ke final. Okay, so apps ni sangat berguna. Kat sini korang boleh tengok live score juga, yang mana tournament tengah berjalan. And then kita boleh tengok player kat sini. Kita boleh favoritekan player-player kita. Contohnya Lizzie Jia, Palitan, Zoe. Setu korang boleh search ranking player yang korang nak tengok. Contohnya siapa, contohnya lah Lizzie Jia. Korang picit kat sini korang punya player yang korang nak tengok. So kat sini dia ada tulis ranking, main main single, MS ni main single, umur dia 23, tinggi dia 186, dia main hand belah kanan ke kiri. Okay, so kita boleh tengok last result dia berapa, lawan dengan siapa, tournament apa, macam tu. So kita boleh tengok jugalah best result dia pernah dapat number 1 di England, All England 2021. Lepas tu dia pernah dapat title menang 4 kali. So dia pernah menang 179, kalah 84 kali. So kita boleh head to head dia. So kita boleh select opponent. So contohnya kita nak siapa, Victor Azerson. So kita boleh tengok shows static dia. Kita boleh tengok lah diorang pernah bertemu 6 kali. Dan mereka, Lizzie Jia memenangi 2 dan Victor Azerson memenangi 4. So kita boleh tengok Ash, umur dia, tinggi dia berapa, macam tu lah. So kalau diorang berlawan, kita boleh tengok dia punya ni, siapa yang akan menang, siapa yang akan kalah. Tapi tak semestinya, semua tu kita, atas usaha kita juga. Okay, so next, untuk next pula badminton live. Okay, korang boleh type dekat Google Play Store, korang boleh cari kat situ. Okay, kat sini pun ada macam-macam lah, sama je.
So kat sini kan ada yang Yonex Belgian International yang macam yang bawah-bawah Lazija semua tu kan. Kan. Lepas tu Eng Ziong pun ada kat sini. Tournament-tournament ni macam kadang-kadang tournament ni macam bawah-bawah sikit ni dia tak ada kat BWF. Sebab dia bukan bawah BWF punya. So korang boleh tengok kat sini lah. Badminton Eropah punya ni. So korang boleh tengok, korang boleh tengok event yang sedang berlangsung sekarang. Contohnya Yonex Perancis pun ada juga. Yonex Belgian pun ada juga. So kat sini apps ni lagi macam okey lah. Macam ada dua-dua, semuanya ada kat sini kot. Tak tahulah. So kat sini pun kita boleh tengok live stream juga. Tapi dia macam susah sikit lah. Okay guys, sampai di sini saja video kita pada kali ini. See you next time. See you next time. Bye.